tempat apa ni? Tempat ni? Ini nama dia Pantai Seri Tujuh. Oh, ni lah Pantai Seri Tujuh tu. Inilah Pantai Seri Tujuh. Nampak ada belakang ni. Cantik-cantik. Sayang. Ya? Ai sebenarnya ada benda nak minta tolong you. Tak tahu apa? Ai. Nah. You. Ambil gambar saya sekejap. Boleh, boleh. Satu, dua, tiga. Dah. Tengok. Wah, cantiknya. Yo, cantiklah view kat sini. Memang, view sini memang comel. Nanti nak datang lagi, eh? Boleh, ada masalah. Kita nak makan kat mana ni? Tak kisah, ikut you lah. Taklah, you cakap lah makan kat mana, saya pun tak tahu. Kita makan KFC, jom. Sepuluh kali dah sebut benda tu lah. Ai banyak kisah, banyak cerita kat sini. You ke? You cerita lah kat ai, cerita lah, cerita lah. Dulu, ai minum air kelapa kat sini. You ke? You ni kelakar lah you. Awak, esok kita jumpa, okey? Saya belanja awak dinner. Saya belanja awak apa awak nak. Haa, ikut lah. Boleh jumpa esok, okey? Bye. Bila lagi you kat sini ni? Dari tadi lagi. Dari tadi. You cakap dengan siapa? Dengan ex-girlfriend I. Ex-girlfriend you? Tak apalah. Lain kali jangan buat lagi, okey? Sorry, ya Allah. Sorry, kena you. Salah I, sorry. Tak apa. Bukan salah you. I yang tak mengelak. I yang salah. Tengok apa? Macam mana nak buka benda alam ni? Ni, dia kena connect dulu. Dah. You nak lagu apa ni? I nak lagu Seroja. Sayang. Ni, you tengok ni budak TikTok ni. TikTok? Apa tu?